Walau weh, banyaknya ready stop. Nek! Nek! Ya, bos. Sejak bila company kita banyak ready stop? Sekarang, banyak motor sampai lah, bos. Market pun down. Itu saya tak mau tahu. Tugas kita ialah habiskan motor. Bos, bagi sikit masa, bos. Mesti kita habiskan. Seminggu. Pastikan habiskan. Seminggu. Kenapa? Ada soalan? Hello. Hello. Cepat pergi. Ya, miss. Dek, saya dah bayar untuk motor LC. Dah 3 bulan. Bila baru boleh dapat motor? Miss, saya tak ada stok lah sekarang. Tapi, saya kena pakai motor. Bagi saya sikit masa, miss. Saya usahakan ya. Tak nak. Saya nak hari ni juga. Sekarang. Tapi, miss. Macam ni, miss. Company sekarang ada free upgrade. Sejak bila? Ha? R15M. Saya bagi. Ha? LC? R15? Kalau you okay, hari ini boleh keluar motor. Biarlah betul, bos. Comel, handsome, baik hati, sadur. I bagi you free helmet. Oh, indahnya ciptaan Tuhan. Bye bye, I love you. Oi, bila motor saya mau sampai? Saya dah tunggu 3 bulan tau. Jangan macam ni bos, saya pun nak pakai motor juga bos. Dek, kalau nak tunggu, tunggu. Kalau tak nak, pun kena tunggu. Ha? Okey lah, atas es lagi. Saya tengok Amoy. Apalah bos kedai ini. Jangan kacau saya tengok Amoy. Hai bos, saya datang nak interview. Ya, silakan masuk. Happy nampak awak bos. Saya ada bawa hadiah. Harap awak suka. Ha? Tapi saya tak buat apa pun. Tak baik terima hadiah. Oh, mak awak aja macam tu ke? Jangan terima barang dari orang asing. Baguslah mak awak jawab. Saya tengok awak memang bijak. Dalam pun dia beritahu ke? Apa sedia? Sedia, bos! Okey. Bagi 2 minit. Cuba perkenalkan diri tanpa keluarkan suara. Awak rasa macam ni kami boleh faham ke? Awak buta huruf ke? Macam ni pun tak faham. Oh, awak lembab. Siapa lembab eh? Biasanya orang lembab tak mengaku dia lembab. Saya tak lembab. Eh? Saya lembab. Bukan. Maksud saya, you tak sesuai dengan company kami. Oh, kenapa ya? Awak terlalu bijak. Company kami tak berani ambil awak. Oh, jemaha. Tak apa, mai lagi nak ambil saya. Begitu suri lupa karya.